kita telah berjumpa dengan pihak pentadbiran, wakil daripada TNC Kempar, Pusat Perumahan Pelajar dan HEP sendiri untuk mengatakan ataupun mentangkan memorandum yang kita bawakan. Jadi dalam memorandum tersebut, kita telah menyatakan 6 permintaan, antaranya berkaitan dengan isu perumahan di luar kampus, berkaitan dengan bantuan berbentuk one-off kepada student dan juga untuk membentuk satu jawatan kuasa untuk menjaga. Menyedari hakikat perlu memperjuangkan nasib kira-kira 2,000 mahasiswa terkesan akibat tidak mendapat pendapatan Kolej Kedaman, terutamanya dalam kalangan keluarga B40, menyebabkan sekumpulan penuntut Universiti Kebangsaan Malaysia atau UKM menggerakkan sekretariat Mana Kolej Kami atau MKK. Mahasiswa tahun akhir jurusan Sains Politik, Sharifah Umairah Said Mustafa, 21 tahun, berkata pihak sekretariat MKK mengambil beberapa langkah awal untuk menghadapi isu itu dan turut menggesa pihak Naib Chancellor UKM menjadikan isu pendapatan pelajar sebagai agenda utama bagi menjaga kebajikan mahasiswa melalui 6 cadangan. Antara cadangan, katanya, adalah penubuhan Majlis Eksekutif Pelajar atau MEP Kedaman Luar Kampus bagi mengintegrasikan data dan kebajikan pelajar tinggal luar kampus. Beliau berkata demikian dalam sidang media di sebuah restoran di Bangi hari ini. Terdahulu selepas selesai solat Jumaat di Masjid UKM, sepatutnya jam 3 petang tadi, Sekretariat MKK bergerak dari masjid itu bagi melakukan sesi penyerahan memorandum dan petition kepada Naib Chancellor UKM di lokasi berhadapan Persada Chancellery Universiti itu. Namun dihalang pihak keselamatan UKM, malah media yang membuat liputan juga diminta beredar. Namun, pengarah pangkat keselamatan UKM, Major Bersara Dato' Asri Ahmad, yang turut hadir mengawal suasana, menerima penyerahan memorandum dan petisyen berkenaan sebagai wakil pentadbiran daripada Sharifah Umairah, mewakili sekretariat MKK. Kan ataupun memilih seseorang pelajar layak ataupun tidak untuk di kolej. Jadi macam tadi cakap, kalau ikutkan, mereka katakan bahawa kita guna sistem first come first serve. Namun masalah dia, sistem ni dia sebut first come first serve. Tapi kalau daripada pihak kami, dia setiap college mereka akan collect data ataupun jumlah penglibatan kita. So dia akan bagi markah kononnya. Tapi yang pelik dia, pelajar yang markah tinggi tak dapat college. Ada pelajar-pelajar yang markah dia rendah boleh dapat college. Malah kita boleh katakan bahawa sebelum ini pertimbangan untuk duduk di college terletak kepada bahu pengetua dan juga ketua fellow dekat college masing-masing. Maksudnya dia tidak berpusat. Jadi benda itu menyebabkan ada huru-hara juga berkaitan dengan pelajar yang berbeza aliran politik dibuang daripada ataupun tidak layak untuk mendapat universiti. Tapi kita bukan nak menuduh, cuma maksudnya huru-hara tersebut berlaku disebabkan kita tak ada satu sistem yang baik. Sebab tu boleh berlaku masalah.